Kerajaan Terengganu memohon agar Kerajaan Persekutuan mempercepatkan pembinaan 8 jambatan yang sering dilanda kesesakan terutamanya pada waktu puncak. Pengerusi Jawatankuasa Infrastruktur Kemudahan Awam, Utiliti dan Teknologi Hijau Negeri, Dr. Mamat Putih memberitahu keperluan untuk mengganti atau membina jambatan baharu tersebut adalah untuk memberi keselesaan kepada rakyat. Sebenarnya benda ini telah dibangkitkan dan dimohon di dalam RMK 11 lagi. Kos sebanyak 742 juta. Tapi begitulah. Kita ni minta sama tau. Nak beri tak beri tu atas sana lah. Daripada federal lah. So jalan ini sejauh 90 kilometer. Dengan 8 buah jambatan dan lain-lain perkara lah yang perlu dibuat. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Kuala Berang berkata demikian ketika menggulung perbahasan dalam sidang DUN di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Sementara itu, beliau memaklumkan permohonan peruntukan RM1 juta hentian terminal bas Jertih telah diluluskan oleh Kerajaan Pusat.